Nah, map ni aku boleh lagi lah. You beli ya nak? Berapa duit? Sedih je. Satu. Babi parah ke melaju gila kan. Makan babi banyak sih ni. Kita duduk depan tu. Kita lah duduk. Awesome. Awesome. Wafi nak rom. Minaun gila kerita. Tadi kamu saja. Saja. Bang. Saja. Kawan. Saja. Bis apa? Wine, wine. Wine. Beer, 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 beer. Oh my god! I saw that. I saw that. So chicken, chicken fry, chicken fry, chicken fry. Chicken, chicken. Sachu, sachu, sachu. Tak, stop, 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 stop. Cucu ada di mana? Di makan itu saja, saja. Di mana tu? NPC pun tak kurang. Cepat man. Saja, saja. Apa lah? Mission accomplished. Maya itu. Naiku nak follow belakang, nak follow belakang you. Bila aku nak kill dia? Tempat ni besar. Besar, besar. Eh, bangang lah. Dia kat mana? Spawn. Spawn satu lah. Thank you. Mana, mana? Pedih lah. Ambil yang bagus. Mak, ori. Bos, buat apa seorang? Tak dengar, tak dengar. Bos, apa bos? Jambu dong, jambu dong. Tengok. Belakang. Kak M eh? Pergi sofa. Pantek ni pergi sofa, aku dengar kat B. Belakang lah, tak apa, congrats. Dekat tunnel pun ada tadi. Congrats. Ya nak makan begitu saja. Saja. I feel so close to you. Awesome. Ada. Ya, mana semua mesti habis ya. Babi. Semua dekat base, semua dekat base. Satu AC. Base ah. Mission
accomplished. Oh. Kenapa tak get kick? Deka. Mah depan ada mah. Oi, tak mati je. Do hit. Ni kau nak apa hit lah nak. Tak, do hit kan nak. I put the claim. Aku dia sekali aku sesal dia balik. I put the claim. Eh, babi tak mati. Alah, hai. Ya, serius. Tak yang main melee. Apa tu? Jujur ada di kesukaan kami. Itu saja. Tak kena mau kan ya? Bukan tak tahu. Dora. Tandang aja. Pada orang whisper I ya. Cakap Rosna sombong. Ya, aku low je. Dah hold dia. Ya, ramai siap ni. Babi jari orang semua duduk base. Bodoh lah. Need back now. Mantap deh. Need back up now. Need back up now. Need. Oh! Yes, I get. Oh my god, Chobot. But. Is that Chobot? Chobot ke? I am dia. Oh. Siapa? Oh ya. Maafkan saya. Robot. Apa copot? Ajeh. Babi ding. Ajeh. Ma. Ah. Yo. Ada orang on ah, Eddie boy. Ya. Boy. Ha? Tadi. Where is the last one? Bos baru nampak tu atas tu. Baru nampak tu. Dekat tu. Dia kan ya. Atas ni. Atas ni dah atas ni. Kulit ni atas tu kan best kan? Itu leh. Baru ni. Jual Rabi. Jap. Alah!
babi aku dah tadi sebab mili tak tagi je lah. Spawn ni. Spawn, spawn, spawn. Mission accomplished. Cucu ada. Esok ni dia kat pohon tadi. Bos buat apa atas tu? Tembak benda tu, orang tu meletup lah benda ni. Terbang. Mana? Sesuai dulu. Tembak benda ni. Benda lah bos. Tembak benda tu, orang tu terbang ke atas ni. Tak tahu, dah hilang semua. Semua mati. Kanan, kanan, kanan. Dekat ZZ. Depan tu. Dia tak keluar dia. Kenapa nampak macam ekoskop lagi ya? Apa? Hmm? Kalau ekoskop tu kau balik bom nampak macam skop lagi. Eh? Haa. Entah. Yo. Nak beli ni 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 tak tak tak. Itu ah. Bagi. Nak pakai lah ni. Sama satu ni. Kita buat. Bos kau mini ya. Awesome. Awesome. Tak dapat seorang. Awesome. Kau pun. Mana? Awak. Mission accomplished. Dari jauh tak boleh nami. Dari jauh. Ku berlari mengejar mimpi. La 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 la. The stuck. Hari jauh. Let me go. Let me help you. Tashin, you're in one. Puss, oh puss. Double kill. Buta, buta, buta. Tengok eh. Alah dah betul pula. MP5, bagi MP5. Tak apa.
MP5 tu kan Sakura. Awesome. Join, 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 join. Kami. Awesome. Alah. Oh, apa? Kata. Yo, bos lagi. MP5. Patilah bodoh. Apa? Sakura habis suruh buat apa lagi? Oh. Apalah. Lagi mati. Di mana? Mission accomplished. Cek lemur di mana situ. Minta. Bagi MP5 siapa? Oh. Give me a tip. Dia skop. Wah, ada skop. Bunyi best. Double kill. Awesome. Ultra kill. Awesome. Grand kill. Lainlah bos. Awesome. Ada orang buat you ah. Siapa? Mas. Macam mana boleh naik? Massive kill. Awesome. Ish lah, bau cucuk sepikit bos. Nak mili dia. Hei, budak aku. Dekat mana? Dekat market. Market. Waduh. Saya milik. Dia tembak. Peti aku sekarang. Sekiri. Skip. Thanks. Alah! Ambat tan, buat apa tu? Ha? Tak takut ke? Kenapa rotate balik? Ya, sebab ada orang kat tunnel. Mana? Ah, mana ada? Ada. Bagi sana gila. Long. Ya. Yeah. Tak ada. Kena atas. Oh boy, wah ramai. Indoor. Dua eh. Depi masuk eh. Apa apa? Ramai syak. Dah dibilang. Siapa whisper? Nah, Victorious, Rockstar. Serius lah, serius. Awesome. Nak milih tadi. Dekat BB. Okay. Tak slope ah. Mission accomplished. Slope kan? Slope. Yo.
What? Alamak, Phil pula. Phil. Dekat. Tangga. Bos ayam. Eh, babi jom. Babi ya, aku nak whisper kau. Dari jauh. Dia dah masuk dari tadi gila. Ya ke? Sini ha? Sini yolo. Kawasan. Tak ada makan lah. Rumah. Nenek kau hijau. Nenek kau hilang. Kan? Tadi main power plant lah. Bang. Mal. Awesome. Miss you. Double kill. What? Headshot. Awesome. Fire in the hole. Kan ni kan. Mili.